Puan Hajar Subaira binti Paidi, Pengetua SMK Mutiara Beni, Barisan Guru Penolong Kanan, guru-guru yang dikasihi sekalian. Saya Dasyin Murali dari kelas 5 SD, mewakili Badan Pengawas SMK Mutiara Beni. Saya Nur Syuhaida Afrina dari kelas 5 SK, selaku pengerusi PRS Sekolah tahun 2020. Saya Nur Syahmin Memusni dari kelas 5 SD, selaku pengerusi pengawas PSS SMK Mutiara Beni tahun 2020. Saya Syed Afras Irfan daripada kelas 4 SA. Saya Abina Beresingam dari kelas 1 UITM. Saya Nur Farisha Afika dari kelas 1 UITM. Mengucapkan Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu kerana telah mengajar kami. Selamat Hari Guru kepada semua cikgu-cikgu saya sayangi. Selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang telah berpenat lelah menanam ilmu di dada kami. Selamat Hari Guru kepada guru-guru SMK Mutiara Beni. Happy Teachers Day. Ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua cikgu. Terima kasih cikgu. Semoga segala urusan cikgu dipermudahkan dan cikgu sihat selalu. Anda mendidik, mendorong, menjaga kami. Semasa tempoh PKP ini, guru-guru tetap bertungkus lumus mendidik kami melalui aplikasi Google Meet ataupun Google Classroom. Ini menunjukkan guru-guru tetap berharap melahirkan aset negara yang berkualiti serta berkuantiti tinggi. Saya juga menyusun sepuluh jari memohon maaf atas kesilapan warga-warga SMK Mutiara Beni yang mencemarkan ataupun melukakan hati anda. Kepada cikgu-cikgu kaunselor, terima kasih banyak guide saya dalam melakukan tugas, banyak ajar saya dan sentiasa sokong saya. Kepada guru-guru yang lain, terima kasih banyak bimbing saya, sentiasa ajar saya dan sentiasa tegur saya bila saya buat silap. Saya juga berjanji sebagai wakil pelajar tingkatan 5, kami akan mendapat keputusan yang cemerlang seperti moto sekolah kami, cemerlang, gemilang dan terbilang. Tidak kira di mana jua anda berada, kami akan tetap menyebut nama anda di dalam doa-doa kami. Terima kasih. Terima kasih cikgu dan selamat hari guru. Terima kasih. Stay home, stay safe. Banyak terima kasih kepada Puan Pengetua kerana sudi bertukus lumus menjayakan sekolah kita sehingga hari ini. Dan saya juga merakamkan setinggi-tinggi terima kasih dan penghargaan kepada Puan Pengetua kerana sudi membuat video bersama kami pada awal tahun. Oleh itu, saya ada sedikit pantun. Sudah teradat si anak lelaki mati berjuang berundur jangan. Berani kami menjunjung adat, bukan memberi kata dan puji. Hanya budi dalam ingatan buat kenangan sepanjang hayat. Selamat bersara. Thank you.
saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru SMK Mutiara Rini yang telah banyak berjasa bertungkus lumus untuk menaikkan nama SMK Mutiara Rini. Hai, nama Rita, nama aku Angus. Bukan nyebut selamat hari pengajar, ngerai semua cikgu-cikgu bantunya tu. Selamat hari pengajar, bye. Selamat Hari Guru kepada semua cikgu-cikgu di SMK Mutiara Rini. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. To all my teachers, Happy Teachers Day. Saya ingin ucapkan selamat Hari Guru kepada guru SMK Mutiara Rini. We all love you. Happy Teachers Day. Selamat Hari Guru kepada semua guru di SMK Mutiara Rini. Terima kasih banyak cikgu. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Happy Teachers Day. Wishing all the teachers of SMK MR a very very happy Teachers Day. Thank you so much. Hi, my name is Glenda from 5SK. I just want to say Happy Teachers Day to all of my beloved teachers of SMK Mutiara Rini. To all the amazing teachers, Happy Teachers Day. Happy Teachers Day. Thank you for always supporting and enlightening my way. Especially teacher Nyoshni and teacher Malvisa. Thank you for everything, teacher. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru, cikgu. Selamat Hari Guru. Maaf, Zahir dan Bati. Happy Teachers Day. Song is all that's right.